السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سماء ملام هاو مانكم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل القدة من لساني أفكو قولي saudara pusing majlis, sahabat-sahabat yang telah berucap sebentar tadi, calon-calon yang akan bertanding, saudari Nurin yang akan mempertahankan kerusi merbuk insyaAllah dan uh, saudara Dr. Taufik, kerusi Sengah Petani, Tadi saudara Aizuddin pun calon kita di Kubang Pasu ada. Saya dah suruh dia balik kubang kubang dengan Sahabat-sahabat adik-kakak yang saya hormati sekalian. Alhamdulillah. Saya ingat. Saya tak sampai dah malam ni dekat Merbuk. Sebab saya hilang sepenuhnya suara pagi tadi kan. Ha, jadi. Tapi sampai juga. Walaupun punya lah jauh nak sampai Merbuk ni. Nasib baik pilihan raya hanya satu kali lima tahun. Kalau pilihan raya tiap-tiap dua -tiap tahun, sumpah saya tak nak berkempen untuk pilihan raya macam ni. Cuma sebelum uh, kita mula, malam ini saya nak cakap pasal PAS dengan UMNO sebab saya datang Kedah kan. Kalau cakap kata Kedah, dia kena cakap pasal PAS, dia kena cakap pasal UMNO. Tapi untuk kita mula, sama juga di tempat-tempat lain, saya nak bagi gambaran terutamanya kepada yang hadir, yang muda-muda. Sebab ramai yang muda-muda ni kadang-kadang dia tak ingat betapa hebatnya negara kita dulu-dulu. Sebelum dia jadi cacah merba akibat ahli-ahli politik. Jadi kita jemput saudari Aisyah untuk... Itu ada gambar apa tu? Telepon. Pandai korang eh mengganggu aku berucap tapi tak apa. Um kita mulakan dengan kita jemput saudari Aisyah untuk kita tengok klip uh, tanah pusaka. Angarku gembu Kasih. saya memang mula daripada minggu ini dengan jangan putih tulang jangan putih mata biar putih tulang jangan putih mata sebab kita ada negara yang cukup baik dan um, cuma kalau kita dah tengok dalam 20 30 tahun kebelakangan ini semua masalah yang kita ada berpunca daripada satu perkara sahaja. Pemimpin-pemimpin politik yang tamak. Dia tamak harta, dia tamak glamour, dia tamak kuasa. Jadi mereka berebut-rebut semata-mata untuk mereka dapat gaji 100-200 ribu. Cuma yang kalau ke atas sikit tu dia dapatlah kalau sakau projek dapat lebih banyak lagi. Kalau setakat 100 200 ribu sebulan, kalau nak takat jadi kaya macam yang ramai ni terutamanya yang muda-muda, sebab itu dari saya daripada dulu lagi sebut tugas untuk memimpin sebagai ahli politik itu amanahnya besar. Sebab kesilapan alpa kita kesannya itu bukan saja kepada 30 juta rakyat negara kita sekarang dia akan bawa kesan sampai generasi ke generasi yang akan datang. Sebab itu kalau nak kaya nasihat saya yang calon yang muda-muda ni, taufik muda, Azudin dah balik dah lepas kena sebut tadi kan. Nurin lebih kurang umur macam saya, 40 lebih nak masuk 50. Yang muda-muda kalau kamu nak kaya buat bisnes. Tak payah masuk politik. Sebab politik tu kalau setakat nak dapat 30, 40, 50 ribu sebulan Orang kampung kat Merbuk rasa banyak lah 40, 50 ribu sebulan Tapi sebenarnya 40, 50 ribu sebulan itu Tak padan dengan dosa dan beban yang kita akan tanggung sampai bila-bila apabila kita tak laksana tugas dengan baik. Sebab bukan saja orang tak suka kat bawah ni, bukan saja generasi akan datang yang seksa. Dia lebih penting ialah negara yang orang bangga. Macam tanah pusaka yang Aisyah duk nyanyi tu. Lama-lama rakyat kita keseluruhannya pun dia dah hilang. Rasa bangga dengan negara kita. Itu sebab kita berkumpul malam ini. Saya tahu hujan, becak. Nampak? Nasib baik ada kemah sikit kat tepi tu. Saya pun datang daripada Kuala Lumpur. Saya, dalam perjalanan tadi saya kata aku serik dah nak datang Merbau ni. 5 jam lebih dengan hujan dia semua nak keluar jam KL. Sampai-sampai kat sini berucap 1 jam. Balik semula 5 jam lebih. Habis subuh 7. Tidur 1 jam pukul 8 bangun balik untuk berkempen buat kerja. Untuk 3-4 bulan yang lepas dan terutamanya 1 bulan ni. Kalau sedari-sedari tanya saya, saya serik. Memang tak nak, tak larat. Dengan hilang suara, demam dan macam-macam. Tapi saya ingat, saya, saya lah paling kurang bagi saya. Sebab saya tak tengok yang politik ni soal kuasa, soal duit. Dia sebenarnya soal pahala, dosa pahala. Orang yang masuk politik, kalau niat kita betul, kalau kita betul-betul nak buat kerja, kita sedar segala kesilapan dan kelemahan kita, yang itu kita minta dengan Allah lah, supaya Allah permudahkan untuk kita. Tapi niat kita masuk politik untuk membantu, kita ada sedikit kelebihan daripada orang lain. Kita mungkin ada kepakaran dalam bidang yang ahli politik tak, lain, tak tahu, kita mungkin boleh berucap lebih sikit, kita mungkin tahu, perkara-perkara di kampung yang orang lain tak tahu dengan menyertai politik insya-Allah kita boleh bantu. Bukan sebab masuk politik sebab nak buat uang. Sebab tu hari ni saya lambat satu tak, tak sempat tukar baju. Saya lambat sebab saya tak sedar lamanya nak sampai ke Merbok ni aku dulu duk fikir-fikir Merbok ni kalau pecut Tiga jam setengah, empat jam dah sampai ke? Rupanya dia nak masuk lima jam sebab dengan hujan, dengan jam semua tak? Dia eh, tak sepat baju sebab hari ni saya kena mengisytiharkan harta. Semua kena paksa isytiharkan harta. Ha. Sebab tu kalau adik kakak yang di luar kena faham kenapa ramai orang politik tak suka dengan saya. Sebab saya macam guru disiplin. Kamu nak masuk politik, pompang-pompang sembang, tapi kalau kamu tak berani nak isytihar harta, apatah lagi kalau kamu dalam pakatan harapan. Cara cakap sembang macam kamu baik bersih sepau mati. Tapi kalau tak berani isytihar harta, ada benda tak kena. Sebab tu hari ni saya isytihar harta, lepas ni jangan datang minta wang sebab duit saya semua dalam syarikat. Saya nak buktikan lepas 2018. Orang lain duk tanya ni kenapa lah, kalau orang amnor dengan pas lah. Mulut dia orang ni memang mulut belacan betul lah. Jahat kan? Ha. Dia kata, ni kalau kau menang dulu sebab apa kau masuk gua? Niat saya daripada awal ialah untuk membantu saja. Umur saya 21-22 tahun, saya orang korporat. Saya sertai keadilan ni daripada London. Bukannya kat Malaysia pun. Saya duduk kat London tengah kerja, happy-happy je. Tapi saya ada benda yang saya rasa apa yang berlaku kepada Datuk Seri Anwar itu melambangkan betapa rosaknya dah negara kita. Sampai semua digerakkan untuk memfitnah seorang dan dia Perdana Timbalan Perdana Menteri. Kalau dia pun kena macam tu, polis pun boleh pukul, apatah lagi kita orang biasa yang yang tak ada bangsawan, tak ada pangkat ni. Itu saja saya sebut. Sebab saya ingat kalau saya yang ada kelayakan baik, ada keselesaan, Allah bagikan akal, kalau saya tak campur maksudnya saya kufur nikmat. Maksudnya saya terlalu selesa dengan kekayaan dan keberadaan saya dekat London sampai Tiga jam sehari, tiga jam seminggu pun saya tak boleh nak tolong daripada London. Maksudnya saya kufur nikmat. Jadi saya masuk tahun 1998 dalam keadilan. Langsung tak ada cita-cita nak jadi wakil rakyat ataupun ahli politik. Saya orang korporat, chartered accountant dekat London. Cuma ialah, bila dah lama berkawan... Bila kawan sama-sama kena pukul, saya sama-sama kena pukul. Bila masuk ke lokap, Masuk lokap buat kawan dengan Mak Pot yang isap dadah. Tanya dia, kenapa kau isap dadah ni? Keluarga macam mana? Kan? Lagi saya yakin bahawa Malaysia perlu bertukar kerajaan. Saya tak kata lah. Zaman, saya tak adalah kata UMNO ni sejahat-jahat manusia. Saya tak kata begitu. Dalam UMNO tu memang betul ada orang yang mungkin niat dia baik. Sama juga dalam PAS, ada orang yang niat dia baik tapi masalahnya kepala mereka itu telah buta sebab dia dah terlalu lama bergelumang dengan soal kuasa soal jadi orang besar yang dia nampak ialah semata-mata macam mana nak kekal dalam kerajaan dan dapat jawatan yang besar supaya dia boleh hidup senang lenang soal payah anak-anak ni rakyat ni dia tak pernah fikir Tambah pula bila dalam keadaan UMNO, sejak zaman Najib, dia telah berleluasa soal sakau duit ni. Setiap seorang ada kes, sakau, sakau, sakau. Selama ini dia tak pernah terfikir bahawa UMNO Barisan Nasional akan kalah. Bila berlaku tahun 2018, dia memang jadi macam cacing kepanasan sebab dia fikir kalau aku tak lakukan sesuatu, giliran aku pula jadi domit kepada Najib dekat Hotel Kajang. Najib mungkin dapat dia jadi macam ketua hostel. Katil dia besar sikit. Mungkin ada tempat duduk sikit. Siapa yang masuk lambat sikit tu, dia duduk dapat bilik sel yang makin teruk dan makin teruk dan makin teruk. Jadi, sejak 2018, Kegilaan dia bukan lagi pasal soal rakyat, saudara-saudari. Kegilaannya ialah, bukan kalau dulu eh, kalau dulu, sebelum 2018, kegilaan ialah untuk mengumpul harta seberapa banyak, untuk sakau. Selepas 2018, kegilaan ialah untuk pastikan tidak ke penjara. Dan dalam keadaan inilah, tiba-tiba UMNO Jumpa teman sejati yang dia duduk bergaduh lama berpuluh tahun. Dia jumpa PAS. Sebab PAS tiba-tiba tengok selama 60 tahun aku tak boleh kalahkan UMNO Barisan Nasional. Buat macam mana pun paling hebat boleh menang dekat Kelantan. Menang dekat Terengganu dengan dekat Kedah ni. <coughs> <coughs> Hanya apabila bergabung dengan PKR dan DAP tahun 1999 bergabung di Kedah tahun 2008 bergabung di Terengganu menang 2018 akibat gelombang yang dibawa oleh pakatan harapan masa itu. Jadi um, PAS PK ini peluang kita untuk merasa. Kalau tak tak kalau tak kalau AMNO ni kuat kita tak merasa. Baik saya akan balik kepada cita-cita itulah. Tapi saya nak balik semula. Sebelum itu saya jangan supaya tidak terlepas. Saya nak beritahu kepada yang muda-muda. Kalau nak kaya, jangan masuk politik. Kalau nak kaya, jangan kerja kerajaan. Kalau nak kaya, jangan kerja JLC. Kerja Petronas pun jangan. Tak boleh buat duit, saudara-saudari. Nak kaya, buat bisnes. Sebab itu saya lepas tahun 2018 memang niat saya daripada awal ialah membantu untuk menukar kerajaan Malaysia buat kali pertama secara demokratik. Sebab daripada saya kecil, muda lagi orang kata mustahil boleh kalahkan UMNO Barisan Nasional. Kalau yang pengundi-pengundi Cina yang bukan Melayu sebelum tahun 2018, semua takut. Semua beritahu, eh kalau bertukar kerajaan ni akan ada pertumpahan darah. UMNO takkan benarkan dia kita akan huru hara sebab kami dulu zaman reformasi tahun 1999 dah melalui Misal, bila orang Melayu semua menyokong pembangkang PKR dan PAS masa itu UMNO dan MCA gunakan untuk takut-takutkan orang Cina dan India kalau bertukar kerajaan orang Cina kena bunuh sebab itu tahun 1999 Mahathir kekal jadi saya dah faham bahawa kita mesti melangkaui kebimbangan emosi bukan saja yang Melayu tetapi juga yang Cina dan India bahawa negara kita boleh melalui perubahan demokratik secara aman. Jadi bila menang 2018 kita dah buktikan saudara-saudari adik-kakak bahawa Malaysia menjadi satu-satunya negara yang selepas dijajah kemudian berada di bawah satu kerajaan yang berkuasa selama lebih 60 tahun berlaku pertukaran secara demokratik dan cukup aman tidak ada satu titik darah pun yang jatuh maknanya daripada 2018 lagi kita dah buktikan kita boleh sedara lagi kalau kita nak buat kalau rakyat datang bersama kita boleh jangan bimbang sebab itu bila dah habis 2018, saya pun lah. Orang yang jadi menteri, jadi menteri lah. Saya tak ambil pot. Sebab bagi saya apalah sangat gaji RM30,000 sebulan tapi kena maki dengan rakyat tiap-tiap hari. Saya fikir lain sikit tak macam orang lain. Tak tahu, labang ad takut nak jadi menteri besar. Tak berbaloi. Tak berbaloi. Kalau nak hidup senang, buat bisnes. Tak ada orang kacau kita. Tak ada orang nak maki. Tak ada nak kena jawab WhatsApp. Tak ada nak kena jawab Twitter. Senang. Jadi masa itulah saya kata tak apa. Saya pun tak bersetuju dengan hala tuju kerajaan PH masa itu. Daripada awal lagi saya kata tumpuan kerajaan PH. Memang betul yang salah adalah Tun Mahathir dengan Tan Sri Muhyiddin. Sebab bila selepas keputusan 2018 tengok-tengok keputusannya PKR jadi parti yang paling besar dalam pekerjaan. Kemudian di AP. Kemudian baru bersatu, itu pun lebih kurang sama dengan Amanah. Jadi tiba-tiba lepas menang kegilaan bersatu pada ketika itu ialah untuk menjadi parti yang paling besar dalam pakatan harapan. Supaya dia rasa dia boleh kawal. Sebab Tun Mahathir tak biasa jadi Perdana Menteri Kerajaan Campuran. Dia biasa jadi kerajaan Perdana Menteri Kerajaan UMNO. Semua kawal. Jadi daripada awal lagi, hari pertama pun lagi, tumpuan pentadbiran di bawah Tun Mahathir dan Tan Sri Muhyiddin dulu ialah macam mana nak bawa masuk orang-orang UMNO masuk ke bersatu supaya bersatu jadi parti balik besar. Saya daripada awal lagi bagi tahu baik dalam PKR masa itu baik di peringkat PH saya beritahu kata rakyat akan marah. Kita menang ni sebab rakyat nak suruh buat perubahan. Harga barang teruk, ekonomi tak bagus, maka tumpu kepada prestasi menguruskan ekonomi yang memudahkan hidup rakyat. Rakyat tak peduli pun. PKR besar ke amanah kecil ke, ke, ke bersatu Dia tak peduli Dia fikir hidup dia susah Aku bagi kau gaji untuk jadi menteri Supaya menyelesaikan masalah Kau selesailah Dia lama-lama suara saya tak didengar Yalah aku budak je pun Masa tu umur berapa lah Saya baru umur 41 masa tu ha. Jadi siapalah sangat nak dengar kan? Saya dah bagi amaran bukan saja dalam pakatan tetapi juga kepada rakyat Malaysia 6 7 bulan pertama setiap kali saya bagi amaran dalam PH dan juga di luar berbakul-bakul saya kena maki yang duduk kat depan pun banyak yang maki aku dulu ni ha masa PH menang dulu ha bukan saya tak lupa berbakul-bakul sebab budaya kita ni feudal dia tak suka orang yang bersuara. Tambah kalau kita muda, dia tak suka. Dia nak orang muda ni jadi kuli Buat kerja engkau lah. Susun kusi engkau lah. Masuk lokap pun engkau lah. Bila jadi menteri, dia nak bolak semua yang muda duduk kat tepi. Ha, itu perangai kita. Perangai orang Melayu sedari-sedari. Perangai orang Cina juga pun macam tu juga kat Malaysia ni. Bukan Melayu je. India pun sama macam tu. Sebab tu saya tengok, lantak korang lah. Aku dah kata korang akan teruk lepas ni, populariti jatuh menjunam. Saya tengok kawan-kawan menteri daripada PKR pun, daripada DAP pun, daripada Amanah pun. Banyak sangat duk takut dekat Ton ni. Ton kenyit sikit je, lima hari duk cerita. Ton panggil saya untuk bentang ni, aku dalam hati kata, Ya Allah. Engkau juga dulu yang berbakul-bakul Makitun Mahathir. Sekarang mentang-mentang dia Perdana Menteri kau, Menteri kau jatuh pun. Tun Mahathir panggil ni, oh terus macam benda terhebat. Kerja tu tak ke mana lagi sangat pun. Jadi akhirnya orang tak suka teguran saya yang saya cakap. Mudah untuk orang-orang dalam PKR, dalam DAP, dalam amanah masa itu cakap. Rakyat biasa pun. Oh mentang-mentang kau tak jadi menteri kau dengki. Sebab tu saya kata tak apa ikut suka korang. Saya ada syarikat saya sendiri. Jadi saya tumpu bina syarikat saya. Orang tak faham. Buat apalah kau sibuk susah payah bina syarikat semua ni. Kat Malaysia ni kalau nak jadi kaya kena ada projek. Dia kata. Engkau ni UMNO pun tak suka, PAS pun tak suka, PKR pun tak suka, bersatu lagi tak suka dengan kau. Macam mana kau nak buat bisnes? Saya awal-awal ni -awal kata buat bisnes jangan cari bisnes yang melibatkan kontrak kerajaan mampus kau. Satu kalau kau tak rasuah, kau tak dapat. Kedua, kalau kau dapat pun mampus kau nak dapat bayaran, lambat gila, mati dulu. Jadi sebab itu saya bina syarikat yang orang Malaysia tak faham sangat pun sebab dia melibatkan sains data, dia melibatkan perkara-perkara teknologi. Yang orang tak sedar begini syarikat teknologi ni dia berdasarkan nilaian dia tengok kepada produk yang kita ada dan kepakaran kita pelabur akan tengok unjuran dalam 10 15 20 tahun lagi ke mana syarikat ni akan pergi kemudian pelabur akan masuk untuk melabur dan menyuntik dana ke dalam syarikat setiap kali kita terbitkan saham yang baru maka nilaian, maksudnya ni nilaian, nilai syarikat itu akan naik. Jadi contohnya, saya mula syarikat saya dengan menyuntik 2 juta lebih duit saya sendiri. Semua duit yang saya ada seumur hidup saya ni, kecuali yang dalam EPF, saya masukkan dalam syarikat. Ambil budak-budak muda, 150-160 orang yang ijazah kelas pertama, yang Melayu, Cina, India. Latih mereka dalam bidang-bidang yang orang tak buat dekat Malaysia. Sebab kita perlu kepakaran itu cuma syarikat-syarikat lain malas. Malas nak buat. Pakai duit saya sendiri. Mula ada klien, mula ada produk. 7-8 bulan kemudian, saya terbaikkan saham yang pertama. Bawa pelabur yang pertama. Daripada 2 juta yang saya letak, bila saya terbaikkan saham saya yang kali pertama, nilai dia naik daripada 2 juta kepada 20 juta. Sebab pelabur-pelabur luar negara, dia tengok dengan hasil yang ada, dengan kepakaran yang ada, baik aku masuk awal-awal, kalau syarikat ni jadi besar, aku beli saham dia pada harga yang murah. Jadi 20 juta. Maksudnya, harga saham saya, daripada 1 ringgit awal-awal satu saham, dalam tempoh 6-7 bulan, dia jadi 8-9 ringgit. Kemudian satu tahun kemudian kita terbit lagi saham daripada 20 juta nilaian syarikat. Dia jadi 50 juta. Saham saya yang tadi RM8 Mula-mula saya letak 2 juta lebih nilaian 1 ringgit harga satu saham. Kemudian nilaian 9 ringgit harga satu saham. Kali ketiga dia dah jadi 16 ringgit satu saham. Dalam tempoh satu tahun lebih, walaupun atas kertas, saya dah buat wang daripada 2 juta yang awal saya bubuh. Dia dah jadi dekat 30-40 juta. Dan begitulah kita buat duit adik-adik. Yang halal. Fikir, kerja, rajin. Cari pelabur yang yakin dengan perniagaan kita. Supaya syarikat itu makin berkembang dan makin berkembang. Hingga nilaian yang betul. Bila dah betul. Kita akan senaraikan di pasaran saham. Di Singapura ke, di London ke, di Hong Kong ke Paling common pun di Kuala Lumpur lah Jadi 2 juta yang saya mula-mula labur dari, dari duit simpanan saya daripada muda insya Allah kalau paling teruk pun Senaraikan syarikat di pasaran saham harga 100 juta Maksudnya nilaian harga tu bila jual saham Orang beli saham semua campur-campur-campur-campur semua saham yang orang beli 100 juta kalau saya masih lagi mengawal 40% saham dalam syarikat itu Dalam tempoh 5-6 tahun sedari-sedari Saya daripada 2 juta Jadi 40 juta duit saya Macam tu sepatutnya yang kita ajar budak-budak kita Sebab itu masa orang tanya Kenapa kamu tidak masuk politik? Kenapa kamu tidak berebut? Kenapa kamu tak ambil pot? Sebab saya rasa cerdik saya lagi lah daripada yang berebut jadi menteri tu. Sebab lepas 6-7 tahun saya kerja, lepak-lepak. Nurin tahu saya kat mana kat ofis. Kadang-kadang saya duduk lepak atas bumbung je. Tengok kiri, tengok kanan, bercakap dengan burung. Tak payah bimbang besar apa-apa. 6-7 tahun. Maksudnya kalau harta saya, saham saya apabila diapungkan, disenaraikan. Jadi 50 juta. Maksudnya nilai harta saya, saya kembangkan. Gaji saya lebih kurang 10 juta sebulan. Sebab tu saya beritahu yang muda-muda, yang cedek-cedek ni. Tak payahlah kamu duduk cium tangan untuk jadi CEO JLC. Untuk jadi pegawai-pegawai kerajaan yang besar-besar. Untuk jadi ahli-ahli politik menteri. Asalkan kamu pandai, kamu rajin, kamu usaha dan kamu betul-betul tumpu, Allah Maha Adil. Insya-Allah kamu dapat. Yakin benda itu setiap saat. Saya mula dengan yang itu sebab saya nak tunjukkan itulah gambaran negara yang kita nak wariskan kepada anak-anak dan adik-adik kita. Saya tak nak wariskan negara ini di kalangan ahli-ahli politik parti-parti yang makin banyak ni, makin banyak politik ni. Berebut-rebut sedangkan negara makin ke laut, dia dah rebut ke atas. Dia rasa dia hebat, dia dapat jawatan jadi menteri dengan strategi kiri kanan. Sekejap cium mulut dengan orang tu, sekejap maki orang ni. Sedangkan tiap-tiap hari, anak-anak yang muda tu masalah dia tetap sama. Gaji tak cukup, kerja tak sepadan dengan kelayakan dia. Bila dia kahwin, gaji dan beban hidup itu tak padan dengan tanggungan dia. Dia tengok Netflix tiap-tiap tahun, tiap-tiap hari, tiap-tiap bulan. Dia boleh nampak, malunya lah aku Malaysia ni. Vietnam pun jauh lagi hebat daripada kita sekarang. Kenapa kita tak boleh ada bandar dan rumah macam Korea? Sedangkan kita dulu lagi kaya daripada Korea tahun 80-an. Saya tak nak anak-anak kita wariskan negara ini macam ini. Saya dah merasa daripada hidup susah anak orang kampung. Mak ayah pergi belajar darjah enam. Lepas tu pandai-pandai besarkan kita orang. Tapi melalui pendidikan, peluang dan mak ayah saya ajar satu benda saja, kamu rajin, kamu cerdik, kamu tak minta apa-apa dengan orang sebab kamu jujur. InsyaAllah kamu hidup selamat dan aman. Dan insyaAllah itulah petua saya sampai hari ini. Petua adik-beradik saya dan saya yakin dengan yang itu. Bila saya berada di tempat pimpinan sekarang. Sudah tentu saya nak wariskan negara ini. Dalam keadaan yang sama. Supaya adik-adik anak kita pun boleh ada rasa yakin yang sama. Tak perlu curi duit. Tak perlu bodek. Tak perlu malu untuk kerja kuat. Tak payah ada kabel. Kamu cerdik, kamu pandai. InsyaAllah kita akan melahirkan jutawan demi jutawan demi jutawan dari kalangan anak-anak kita. Supaya bila dia dah kaya dan ada perniagaan yang baik, dia pula melahirkan peluang-peluang pekerjaan kepada adik-adik dan anak-anak di kawasan sekitar dia. Sedara-sedari, itu ilmu ekonomi Islam. Bukan saya kata perkara itu ditulis oleh Ibn Khaldun lebih kurang seribu tahun yang lepas. Bahawa untuk memakmurkan satu masyarakat, kerajaan jangan cukai terlalu banyak kerana kalau cukai terlalu banyak ia mengambil wang daripada golongan peniaga kerana golongan peniaga ini adalah nadi masyarakat yang kita nak ialah melahirkan peniaga yang jujur yang rajin yang berkebajikan supaya dengan kekayaan dia dia boleh wujudkan peluang pekerjaan dan macam-macam untuk masyarakat setempat baik itu cita-cita yang PKR ada itu gambaran masa depan untuk anak-anak dan adik-adik muda kita. Ni nak masuk pilihan raya ni. Saya dah tunggu juga. Apa sebenarnya gambaran yang kita akan dapat daripada UMNO Barisan Nasional dan BNPN? PN ni pas dengan bersatu nak buat apa? UMNO Barisan Nasional nak buat apa? Setiap hari tawaran jalan yang ditawarkan oleh pakatan harapan makin jelas dan makin jelas yang kita nampak daripada amno barisan nasional dan pn bersatu dan yang sekarang ni gta makin lama makin kelabu-kelabu wala -kelabu. okey baik kita bandingkan satu demi satu demi satu ni nak masuk perayaan yo dia tak boleh saya nak tawarkan saja gambaran visi yang kita ada untuk negara. Saya nak bantu saudara-saudari dan adik kakak yang mendengar. Tolong bandingkan pula dengan apa yang kita dah dapat dengar, nampak. Daripada UMNO BN, daripada PN PAS dan juga daripada GTA Pejuang. PKRPH, apa yang kita dah tahu? Perdana Menteri ialah saudara Anwar Ibrahim jelas tidak ada sebarang ragu-ragu kalau menang insya-Allah Perdana Menteri saudara Anwar Ibrahim rekod pentadbiran dia 16 tahun dalam kerajaan dia menjadi Perdana Menteri Kewangan yang terbaik di Asia semasa dia jadi Menteri Kewangan dulu Kelak Malaysia dah tahu dia masuk penjara sebab dia lawan Tun Mahathir masa itu soal kroni. Tapi kerajaan UMNO Barisan Nasional tak boleh jawab soal kroni. Di kala rakyat susah macam itu... ...mudah untuk fitnah dia, pukul dia, bubuh dalam penjara. Hasil daripada penggolakan tahun 1998 itulah lahir watak-watak macam saya. Macam Nurul Izzah, macam Nurin. Kami ialah generasi muda umur 21 tahun... Yang pada ketika itu tengok sendiri Gila ke pekerjaan ni Orang tengah sensara sebab kemelesetan krisis kewangan Kamu dok bergaduh berbuduhan Sama sendiri sampai kamu humban Timbalan Perdana Menteri dalam penjara Itu PKR yeah. Apa gambaran dan visi yang kita bagi kepada rakyat Daripada PKR Pertama Kita cuba sedaya upaya untuk memastikan bahawa wakil-wakil rakyat kita dan menteri-menteri kita bukan sahaja bersih, bukan sahaja amanah, tapi mereka terdiri daripada golongan yang pelbagai kemahiran dan kepakaran dan latar belakang. Mereka ada Melayu yang cerdik, ustaz-ustaz dan ulama' Mereka yang balik daripada Mesir pun ada. Mereka yang balik UK macam saya pun ada. Mereka yang balik Jepun pun ada. Masing-masing kita susun Melayu, Cina, India, tua, muda, wanita. Supaya dia melambangkan dan mewakili keseluruhan rakyat Malaysia. Dan syaratnya, semua mereka ini mestilah ada kepakaran, kelayakan dan pengalaman bekerja yang baik. Supaya ditakdirkan kita jadi kerajaan, Maka kita boleh pastikan mereka boleh menangani untuk menyelesaikan masalah-masalah rakyat yang cukup rumit. Ketiga, kita juga tahu PKR dan Pakatan Harapan ada dasar yang cukup jelas perbezaannya dengan pendekatan UMNO Barisan Nasional. UMNO Barisan Nasional termasuklah juga Persatu dan kini PAS yang mengikut mereka. UMNO Barisan Nasional mementingkan kroni. Kita tahu. Setiap kali UMNO Barisan Nasional jadi kerajaan satu penggal, dia akan tinggalkan satu skandal untuk penggal itu. Kerana setiap kali dia jadi kerajaan, mereka akan gatal tangan, dia akan fikir, Eh, kita jaga kerajaan ni, duit ada 300 bilion tiap-tiap tahun ni. Eh, takkanlah kita tak boleh buat duit sikit. Sikit je kita nak buat duit pun. Jadi bila dia nak buat duit sikit itulah maka akan ada kroni-kroni yang datang. Yalah menteri ni tak cerdik mana sangat pun. Jadi kroni-kroni ni yang akan bayar buat cadangan yang baik tiba-tiba tiba-tiba macam-macam. Tiba-tiba menteri pun umumkan oleh kerana negara kita akan maju selepas ini, maka kerajaan akan mengusahakan projek terbaru yang paling canggih, iaitu projek kereta terbang. Itu ah. yang keluar kereta terbang. Tiba-tiba tu -tiba ada kereta terbang pula. Dah. Sama juga contohnya, kita kena COVID. Oh, kita kena COVID semua. Oleh kerana COVID dan PKP, maka jadi kemestian supaya pergerakan kita boleh dijejaki. Supaya kalau kita pergi, kita tahu berjangkit ke apa. Jadi, kita ada aplikasi My Sejahtera. Aplikasi My Sejahtera dah orang pakai ramai-ramai. Puluh-puluh juta pakai. Mesti ada seorang kroni, dua orang kroni yang datang idea. Macam mana nak buat duit? Itu yang tiba-tiba diumumkan Maka tiba-tiba My Sejahtera lepas ini akan melalui proses pensuastaan dan konsesi yang mana ada syarikat yang dibenarkan untuk mengendalikan My Sejahtera dengan tujuan untuk dapat akses ataupun dapat mencapai maklumat peribadi kita berhubung latar belakang kita, kesihatan kita, kewangan kita sebab Geng kroni tu yakin Kalau mereka boleh dapat My sejahtera Dia boleh buat duit yang berganda-ganda lagi Kerana bukan saja Dia boleh jual maklumat-maklumat itu Dan buat macam-macam Kerajaan pula dah kena bayar kat dia Tiap-tiap tahun puluh-puluh juta Skandal lagi Dalam masa kita Duk kena tangkap Kena kena orang kata kena kurung Dia ada je peluang itu UMNO Barisan Nasional. Sebab itu daripada satu tahun ke satu tahun, untuk yang muda-muda mungkin dia tak rasa sangat. Saya yang tua ni aku letih dah. Lepas satu skandal ke satu skandal. Daripada NFC, Pasal Lembu, Bestari Net, untuk bagi internet kepada sekolah-sekolah yang itu pun dia sakau. Bayar tapi internet tak elok. Ada yang tak sampai pun. Sepatutnya pendapatan daripada letak telekom tower, telco tower, sepatutnya sampai kat sekolah. Lalah dia tak bagi kat sekolah pun dia sakau kat geng-geng dia juga. Best hari Net, tak percaya tanya Muhyiddin. Pun dah kena. Kemudian 1MDB pun dah kena. Kemudian yang terbaru ni LCS Meriam pun dah kena. Jadi kalau saudara-saudari adik kakak tahu tawaran UMNO Barisan Nasional Tawaran dia ialah jom sakau lagi. Manifesto dia ialah yang mana belum sakau lagi. Kalau tak percaya, tanya Perdana Menteri. Sama dia pun calon Perdana Menteri pun dia nak sakau juga. Dia umum Ismail Sabri sebagai calon Perdana Menteri poster boy. Dia kata. Saya daripada awal lagi tak setuju. Saya nak beritahu kat Zaid. Zaid, poster boy itu tak kenal lah. Poster boy ni kena boy yang betul lah segar lah sikit muka dia supaya yang muda-muda ni suka. Kalau nak letak poster uncle pun tak kena Ismail Sabri ni. Sebab orang tengok muka dia, orang nampak dia blur, dia mengantuk je. Tapi dia umum kat semua orang, kalau BN menang, maka Ismail Sabri jadi Perdana Menteri. Tak sampai dua minggu, saudara-saudari, kita semua pernah melalui pengalaman kena scam ni tau. Kita order kat Shopee menatang lain. Tengok cantik-cantik, komen cantik-cantik, datang menatang lain. Order kursi sofa besar ni, ingat boleh tidur, mari pesan ni. Ha. Kita semua dah kena scam ni. UMNO Barisan Nasional, sama dia Perdana Menteri. Dia nak scam, saya Calon Perdana Menteri, dia nak scam. Jadi selalu sendiri dia boleh bandingkan antara pH dengan BM. Tak? Ismail Sabri sendiri rasa dia nak kena scam. Itu yang saya lawak pagi ni Ismail Sabri tweet. Ada tengok lah. Ismail Sabri tweet. Dia pun saya agak kalau lah kerana dah tak terlanjur. Saya ingat dia dah masuk. Ah, dah sekarang. Dia pun dah naik atas pentas kita terak ni. Sebab pagi ini dia tweet ayuh Malaysia. Tu saya kata uh, Datuk Seri terlupa ke Ayuh Malaysia tu kita orang punya Cuma saya tak terkejut lah UMNO untuk satu tahun kebelakangan ini Dia bukan saja sakau duit Dia juga sakau slogan Slogan pun dia sakau lagi. Dulu dia masa zaman Najib nak masuk penjara Sedih-sedih Rosmah ni Dia juga cikik Lawan tetap lawan uh. Lawan tetap lawan tu kita punya Bukan dia punya sekarang nak masuk pilihan raya Ismail Sabri duduk cekit Ayo Malaysia pulak Dah ha, Jadi sedari-sedari boleh tengok bandingkan PH BN Jelas Pilih PH Dapat Perdana Menteri seorang yang teruji Tak kena scam, Dapat dasar yang cukup baik Kerana kita tahu nak ke mana Dapat calon-calon yang kita telah cuba sedaya Upaya Tapis Dan perketatkan Sehingga seorang demi seorang Kena isytiharkan harta Pilih BN, pilih UMNO, insyaAllah Perdana Menteri kena scam. Lepas tu insyaAllah kita akan tengok dari satu tahun ke satu tahun lagi banyak kes-kes sakau. Masa itu korang tak payahlah cari saya balik. Tanya, ah oh, tolong lawan padan muka korang. Aku tak apa, aku dah memang jutawan. Boleh hidup senang sampai bila-bila. Tak payah nak bimbang. Bayangkan kalau saudara-saudari ada syarikat hidup kejayaan yang baik Malam-malam buta pukul 11.30 aku kena duduk kat Padang Merbuk Bercakap dengan orang macam ni Tak masuk akal Baik saya duduk kat rumah Baik-baik diam-diam Kita cuba kali ni Kalau korang kena sekali lagi pandai-pandai lah korang Tunggulah 4-5 tahun lagi Kira kes sakau, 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 sakau Setiap kali dia sakau dia potong peruntukan Setiap kali dia sakau dia naik cukai Setiap kali dia sakau korang kena GST Padang muka Baik. Bersatu. Ha. Saya dah terang pasal P, uh, pH, saya dah terang pasal I'm Sekarang nak masuk pasal Bersatu. Saya pun tak faham kenapa lah Tan Sri Muhyiddin Yassin nak jadi Perdana Menteri balik. Saya tak faham betul. Saya pernah tanya ada seorang yang agak rapat dengan dia. Orang tu pergi jumpa Tan Sri Muhyiddin, Sibang Sibang Sibang. Kebetulan dia datang jumpa saya. Sebab saya ingat dulu masa dia dalam Pakatan Harapan dulu, saya tanya dia. Tan Sri, apa tujuan you sebenarnya ni dalam politik ni? You dah jadi timbalan Perdana Menteri. Lepas ni Kak Wan jadi timbalan Perdana Menteri. Jadi apa? Apa sebenarnya matlamat? Dia sendiri kata, dia dah tak heran dah timbalan Perdana Menteri ke Menteri ke. Dia tak kata dia nak jadi Perdana Menteri. Tapi masa tu dia kata, dia dah pernah jadi timbalan Perdana Menteri, dah pernah jadi Menteri. Buat apalah dia nak melalui balik timbalan Perdana Menteri-Menteri ni? Maksudnya masa itu, tahun 2018, bagi dia memang dia nak jadi Perdana Menteri je. Baik eh. Dia dah jadi Perdana Menteri pun. Bila dia jadi Perdana Menteri itu dia diingati dalam lebaran sejarah kita sampai bila-bila sebagai orang yang jadi Perdana Menteri yang mengkhianat mandat rakyat. Tikam kawan kamu sendiri. Kamu menggalakkan budaya lompat dan oleh kerana budaya lompat itulah maka kerajaan bergolak selama bertahun-tahun. Rekod akan menunjukkan bahawa Orang yang paling banyak mati daripada musibah penyakit berlaku zaman Tan Sri Muhyiddin Yassin. Orang paling banyak susah sampai orang kena angkat bendera putih sebab lapar tak boleh makan zaman Tan Sri Muhyiddin Yassin. Jadi kalau kita jadi dia, bersaraklah. Apa lagi nak? Kamu dah dapat semua. Kalau kamu balik pun, besar kemungkinan tak jadi Perdana Menteri. Sebab tu saya tanya, ialah orang yang jumpa dia dan kemudian jumpa saya. Saya tanya dia, Tan Sri Muhyiddin ni tak nak bersara ke? Jawab dia begini. Kalau ikut dia nampak macam dia tak minat sangat. Tapi dia fikir pasal anak-anak dan keluarga dia. Takut kalau UMNO menang balik, UMNO pergi kacau. Oh, sudah macam ni. Lah, saya, kau ingat Malaysia ni milik anak-beranak korang ke? Korang heret rakyat pelbagai lapisan pelbagai kaum. Bergolak, bergaduh sama korang. Alasan dia sebab semua takut ni. Zahid takut kena masuk hotel kajang. Muhyiddin takut kalau keluarga dia kena kacau. Takut UMNO menang, UMNO balas dendam. kilo. Kita ada masalah yang besar yang patut tumpu. Kalau kamu nak masuk politik, niat kena betul. Seratus peratus untuk dapat keredhaan Allah sebagai fardu kifayah. Baru insya Allah Allah bantu untuk selesaikan masalah. Kalau tidak, jangan buat bisnes macam aku. Baik ya? Eh? Kalau Kalaupun dia takut UMNO Barisan Nasional menang, UMNO Barisan Nasional pergi kejar dia kan? Pun ada masalah. Sebab besar kemungkinan PN bersatu dengan PAS ni tak boleh bentuk kerajaan. Tidak ada tanda-tanda PN akan dapat lebih daripada 20 ke 25 kerusi parlimen di seluruh Malaysia. Itu pun bukan kerusi-kerusi bersatu. Itu kerusi-kerusi PAS. PAS akan menang sebahagian di Kelantan, di Terengganu, di Kedah. Mungkin sedikit di Perak. Bersatu kalau lepas pun mungkin satu kursi, dua kursi saja di seluruh negeri lain. Kalau boleh menang pun mungkin larut. Mungkin dia boleh menang. Paguh mungkin Muhyiddin boleh menang lagi. Azmin Ali akan kena sembelih dekat gombak setari sendiri Tak ada. Jadi Tan Sri Muhyiddin Logik dia. Logik dia ialah dia sanggup mengheret seluruh perkara ini kerana dia bimbang soal keluarga dia nanti kena kacau. Memang kena kacau lah lepas ini sebab kalau kerana kamu, akibat kamu UMNO Barisan Nasional menang dan kamu sebagai PN dengan PAS dan Bersatu tak nampak gaya boleh dapat lebih daripada 25 kursi maka kalau UMNO Barisan Nasional menang UMNO Barisan Nasional akan pergi cari Bersatu dulu, bukan PKR, DAP, Amanah, setara-setara. Kami tak kejar, kami tak kacau um, UMNO ni, eh? kecuali dia sakau duit. Yang itu aku kejar lah, tapi nak marah, macam mana dah memang kau sakau duit? Tapi kalau Bersatu ini dendam kesumat UMNO, cukup dalam kalau Bersatu dan PN tak menang buat kerajaan. Memang UMNO akan pergi kejar seorang-seorang. Jadi, pun tak jadi juga. Pas. Kamu nak ke mana lepas ini? Dari gayanya nampak macam PN tidak akan dapat lebih daripada 25 kursi. Memang betul. PAS ada kemungkinan boleh dapat lebih tinggi kursi daripada 18 yang dia ada sekarang. Tapi bukanlah sampai dia boleh menang sampai 40, 50 sampai membentuk kerajaan. Tak boleh. PN masih akan menjadi blok ketiga yang paling kecil berbanding dengan PH dengan BN. Kenapa macam mana? Dengan UMNO kamu dah berapa kali rujuk dah talak lima dah ni. Mula mengorat, betul tunang -betul, betul kahwin. Kahwin cerai, talak satu. Kahwin cerai, talak dua. Kahwin cerai, talak tiga. Talak tiga pun dilupa-lupa. Dia dah Talak tiga Dia pun kata tak apa kita kahwin lagi Cerai lagi Sebenarnya talak empat Dia ingat masih lagi talak tiga Dan lepas ni macam mana Kamu akan tinggalkan bersatu Bersatu akan tengah no? Sebab bersatu mungkin tinggal tiga empat kursi. Pak kata Kita tak boleh dah dengan bersatu ni Kalah dah kita Kita kena cari macam mana pun Demi perpaduan Melayu Kita kena bersama dengan UMNO UMNO ludah ke UMNO sepak ke UMNO hina Tak ada lah. Demi supaya watak-watak seperti Haji Adi dapat gaji RM80,000 sebulan. Umur dah dekat 80 tahun. Pergi parlimen pun tak mampu. Daripada zaman saya parlimen pun lagi. Dia tak mampu pergi parlimen. Sorry, sorry. Duduk ke parlimen. Tak bercakap. Tegur orang pun tidak. Dia nak jadi wakil rakyat buat apa lagi? Hanya sekadar 80 ribu ringgit sebulan. Hanya supaya dia rasa dia hebat. Boleh mencatur. Engkau dapat ini. Engkau dapat ini. Cukup-cukup lah. Bagi ke orang lain lah dalam pas tu. Jadi pas nak ke mana? Jam juga pas. Baik eh. Yang terakhir. Gerakan. Ini apa? Eh? Gerakan tanah air. Ha. Saya nyaris jatuh kursi hari ini. Saya ingat Tuan Mahathir ni selalunya Saya hormat kepintaran dia Saya dengan Tuan Mahathir ni ada benda yang yang kami memang selalu bercakaran Tapi ada juga benda yang perangai dia tu macam saya Dia suka membaca, saya suka Dia mulut kasar, aku pun mulut kasar Jadi kadang-kadang saya ada grudging respect Hormatlah juga kat Tuan Mahathir ni Kecuali hari ini pengumuman daripada GTA, aku jatuh kursi. Hari ini GTA Datuk Ibrahim Ali mengatakan bahawa Tuan Mahathir ni dah tua Jadi bila kita masuk pilihan raya ni Bukanlah kita nak letak Tuan Mahathir jadi Perdana Menteri Saya pun boleh jadi calon Perdana Menteri Ibrahim Ali kau Ibrahim Ali Kalau Ibrahim Ali jadi Perdana Menteri saya akan berpindah keluar daripada Malaysia saya, rasa. Aku pergi balik ke UK dekat London Aku jadi duduk dengan Masalah balik lah Buat bisnes kat sana lah Kau gila Ibrahim Ali jadi Perdana Menteri Tapi nasib baik lah Ibrahim Ali takkan jadi Perdana Menteri Jangan bimbang lah Ibrahim Ali takkan jadi Perdana Menteri Tapi gila ke apa tawaran Semata-mata kerana setiap satu parti ni Yang BN ada soal Zahid tak nak masuk penjara BN ada soal Muhyiddin kata nanti dia kacau keluarga-keluarga dia semua Tun Mahathir aku pun tak tahu apa Kan Rajib dah masuk penjara Tun Berihatlah Gaya-gaya kamu buat kacau macam ni tiba-tiba Ibrahim Ali pun bercita-cita Boleh aku jadi Perdana Menteri ni kan Jadi sebab itu saudara-saudari Macam saya sebut tadi Terutamanya kepada yang muda-muda. Saya faham agaknya kalau saya umur 20-an. 19 tahun. Mengundi buat kali pertama. Tak pernah mengundi. Aku tengok ke atas ni. Aku kata dia orang ni gila ke apa? Bila lah semua ni dia orang ni nak bersara. Tak faham ke masalah aku kat bawah ni? Aku peduli apa soal korang kat atas tu. Aku nak tahu korang boleh selesaikan masalah aku ke tidak. Aku nak masuk universiti ni, kau nak tolong ke tidak? Kalau aku ambil PT-PTN, bayar hutang sampai puluh-puluh ribu, nanti bila aku keluar, nanti aku akan dapat kerja ke? Ataupun aku keluar menganggur hutang berpuluh-puluh ribu, aku kena jual goreng pisang tepi jalan. Kalau aku tahu aku nak kena jual goreng pisang tepi jalan, aku tak adalah masuk universiti awal-awal. Aku goreng pisang awal-awal lah. Umur 28-29 tahun, dah ada 20 gerai goreng pisang. Dah kaya lah. Kesian kat ke budak-budak ni. Jadi, saya faham kalau yang bawah ini dia tengok ke atas ni, dia kata, punyalah cacah merbau orang tua ni. Sebab itu saya minta, yang muda boleh nampak. Yang berumur 30-40 tahun macam kita, yang 50 tahun ini. Kita ada tanggungjawab supaya kita tidak meneruskan kesilapan demi kesilapan yang telah berlaku. Kalau ini berterusan, kita kena maki dalam kubur nanti. Saya tak apa. Saya boleh cakap besar, saya rasa lega. Kalau apa pun jadi kat Malaysia selepas ini, saya rasa insya Allah saya dah buat tanggungjawab dan amanah saya. Saya tak ada keperluan untuk buat semua ni. Tapi tak apa. Fadu kifaya, Kita cuba. Kalau saya tak dapat, insya Allah ada anak-anak muda lain yang akan dapat sumber inspirasi dia sambung. Dia pula sambung. InsyaAllah saya dah buat tanggungjawab saya. Tapi saudara-saudari yang akan mengundi, yang umur 30, 40, 50, Melayu, Cina, India. Apa saudara-saudari nak jawab kepada yang muda-muda dan anak-anak bila kita terus membiarkan keadaan cacar merba seperti yang ada dekat atas. Jadi gunakan yang terbaik. Saya hanya boleh beritahu keadaannya nampak begitu baik, saudara-saudari. Kalau keadaan sekarang ini, saya rasa kita berada dalam lingkungan 80 ke 19, 90 kursi parlimen di Semenanjung yang menjadikan Pakatan Harapan Blok yang paling besar sekali. Nombor dua, bloknya ialah UMNO BN. Nombor tiga ialah blok Sabah Sarawak. Paling hujung sekali ialah blok PN. Bersatu dan PAS. Jadi pengundi atas pagar kena fikir. Kalau kamu bagi undi kepada BN dan PN, kamu menghabiskan boreh saja. Seronok tepuk tangan, ada 10-20 orang wakil parlimen daripada BN dan PN. Tapi dia tidak boleh mengubah apa-apa kerana BN dan PN tak boleh jadi blok yang boleh membentuk kerajaan. Kalau yang atas pagar suka UMNO Barisan Nasional, kamu kena fikir kalau sokong UMNO Barisan Nasional, Perdana Menterinya ialah Zahid Hamidi. Rakyat Malaysia tak suka Zahid Hamidi. Kalau Zahid Hamidi jadi Perdana Menteri, habislah kes-kes selain daripada sakau-sakau yang baru, kes-kes yang lama juga habis. Lagi negara kita akan ditertawakan di dunia, lagi pelabur tak masuk, masuk. Lagi masalah pekerjaan dan gaji kepada anak-anak. GTA saya tak payah cakap lah. Sebab saya rasa mustahil orang akan mengundi Ibrahim Ali sebagai Perdana Menteri. Jadi saya tak bimbang. Jadi sebab itu saudara-saudari insyaAllah sama-sama kita buat yang terbaik. Ini tanggungjawab kita. Ini usaha kita. Usaha kita mungkin tak nampak besar. Tapi kalau usaha setiap seorang daripada kita berusaha betul-betul dalam kawalan kita dan pengaruh kita. Anak kita, kita suruh undi pakatan. Jiran kita, kita suruh undi pakatan. Dapat mesej dekat WhatsApp, hantar ke keluarga. InsyaAllah, sedari-sedari, itu usaha kita, dia akan beroleh kemenangan dan insyaAllah akan dapat diberkati. Jadi saya nak tutup. Saya ada perjalanan pulang lima jam setengah lah balik KL ni kan. Aku, tu saya cakap Kak Nurin, patutlah orang lain naik helikopter. Sekarang aku faham lah. Ponat tau, lah. lima jam datang, lima jam balik tengah demam ni kan. Tapi saya nak tutup begini. Saya memang tutup, saya sebut ayuh, sedari-sedari sambut Malaysia supaya satu merbuk boleh dengar. Kalau tak satu merbuk pun satu padang lah boleh dengar eh. Saya sebut ayuh, sedari-sedari sambut Malaysia. Saya sebut kita Sedara-sedari sambut dengan boleh Okey Ayuh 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 Kita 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 InsyaAllah kita boleh lakukan 19 November keluar undi ramai-ramai Sekian Sese Nandri Alhamdulillah Wa billahi taufiq wal hidayah Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih ucapkan kepada saudara Rafizi Ramli di atas ucapan penutup pada malam ini di Parlimen Merbau. Terima kasih kepada hadirin dan hadirat kerana sudi hadir walaupun hujan lebat tapi selepas hujan makin ramai datang. Terima kasih untuk anda. Jadi dengan ini saya mengucapkan wabillahi taufiq wal hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh sehingga kita berjumpa lagi di Jelajah Terak Ayu Malaysia. Jumpa sana. Uh, mohon sekolah daripada Merbok untuk bantu kemas dan angkat uh, speaker. Terima kasih. The night.